Dan seterusnya kita bersama dengan Dr. Rizal Palil, pensyarah bidang pencukaian dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Doktor, melihat kepada keadaan ketika ini dan apa isu kita bincangkan, perkhidmatan tuition adalah perkhidmatan pendidikan, namun mereka dikenakan cukai GST. Dan apakah pandangan doktor berhubung perkara ini? Mengapa ada wujud cukai GST dikenakan kepada mereka yang memberikan perkhidmatan pendidikan? Terima kasih atas soalan itu. Sepatutnya GST secara umumnya tidak dikenakan kepada sektor perkhidmatan, khususnya kepada pendidikan. Namun kalau kita lihat dari segi sektor pendidikan yang mempunyai pendapatan kasar lebih kurang RM500,000, ia tetap tertakluk kepada GST. Kenapa wujud pertindahan begitu, Doktor? Kalau dilihat dalam konteks akta GST, kita punya threshold adalah mudah, iaitu sebanyak RM500,000 annual income. Jadi sekiranya perkhidmatan itu ataupun perniagaan itu terlibat dan memiliki pendapatan RM500,000, maka ia patut dicukai dalam keadaan sekarang. Walau bagaimanapun, kita dapati bahawa keadaan ini kemungkinan bersifat sementara. Kerana sekiranya pihak kerajaan mendapat pelbagai bantahan daripada pengusaha-pengusaha tuisyen sedemikian, saya rasa pihak kerajaan akan cuba untuk menilai semula adakah perlu untuk memasukkan sektor tuisyen sebegini tertakluk pada akta GST. Dan cuma apa yang saya nampak di sini ialah pihak pemberi tuisyen itu perlu untuk bersaing dalam konteks harga. Saya mencadangkan agar pihak tuisyen ini tidak menyatakan kepada ibu bapa bahawa kadar bulanan tuisyen itu tertakluk kepada GST, mungkin untuk permulaan kadar itu boleh diserap oleh pengusaha. Okey, doktor, secara ringkas doktor, sebelum kita pergi ke laporan seterusnya, doktor, adakah ini akan bermakna institusi pengajian tinggi swasta akan dikenakan akan juga mengenakan GST kerana kita melihat mereka juga dapat pendapatan lebih RM500,000? Ya atau tidak, doktor? Kalau kita lihat dari segi threshold, sepatutnya dia dikenakan. Okey. Walau bagaimanapun, atas budi bicara pihak kerajaan, mereka boleh cuba untuk mengurangkan ataupun melepaskan ataupun mengecualikan GST kepada sektor pendidikan secara umum. Okey. Terima kasih, doktor. Itu tadi Dr. Rizal Palil, pensyarah bidang pencukaian Fakulti Ekonomi UKM.